Soalan yang ditanya oleh para netizen berkaitan dengan vaksin ini, iaitu apakah kepentingan vaksin dan apakah sebenarnya vaksin itu. Vaksin adalah salah satu pada kaedah perubatan yang digunakan untuk mencegah penyakit-penyakit berjangkit yang berlaku di dalam masyarakat kita. Ianya adalah bukan sesuatu perkara yang baru. Telah pembangunannya telah dibuat sejak daripada ribuan tahun dahulu, bermula daripada kurun yang ke-10, dan zaman kegemilangan Islam juga telah mempelopori penghasilan dan pembuatan imunisasi serta vaksin ini. Yang masyhurnya adalah Syekh Ar-Razi yang juga pakar kanak-kanak dan juga pakar imunisasi, kemudian diperbaharui lagi oleh Edward Jenner sekitar tahun 1750 untuk membangunkan vaksin di dalam masyarakat kita. Tujuan utamanya adalah untuk mencegah penyakit-penyakit yang berjangkit. Boleh saya contohkan di sini, penyakit-penyakit yang berjangkit adalah seperti TB, difteria, batuk kokol, pertussis, campak, hemophilus influenza jenis B, meningococcal dan beberapa yang lain. Dalam negara kita, alhamdulillah, kerajaan telah menetapkan untuk pemberian vaksin ini diberikan daripada umur awal kelahiran sehingga 18 bulan yang termasuk di dalam jadual imunisasi kebangsaan itu sebanyak 12, dan juga untuk anak-anak kita yang berada di sekolah menengah dan juga untuk jemaah haji. Jadi vaksin ini adalah penting, sekali lagi saya sebut, adalah untuk mencegah serta melindungi masyarakat kita, anak-anak kita dan kita sendiri daripada dijangkiti oleh penyakit-penyakit yang berbahaya. Kalau kena kepada kita, boleh membawa maut ataupun cacat. Soalan yang berikutnya adalah berkaitan dengan campak. Yang kita ketahui dalam negara kita sekarang ini, jumlah penyakit campak meningkat begitu mendadak. Statistik daripada tahun 2013, 2014, 15, 16 dan 17 kita dapati bahawa demam campak meningkat begitu mendadak sekali sehingga mencapai ke 1,600 lebih pada tahun lepas sahaja. Apakah demam campak? Demam campak adalah satu jenis demam yang dijangkiti oleh kuman campak itu sendiri. Kuman campak yang apabila dijangkiti, pesakit akan pertama sekali demam yang tinggi, 38 darjah Celsius. Tanda-tanda yang lain seperti batuk, sesema, hidung berair, mata merah yang dikatakan kita panggil radang konjuntivitis. Dan yang nampak paling jelas tanda-tanda demam campak ini adalah ruam di bahagian seluruh badan, di mana ruam ini akan merebak seluruh badan, biasanya berlaku pada hari ketiga daripada demam. Dan yang kita membimbangkan adalah komplikasi daripada kuman daripada demam campak tersebut. Apakah komplikasi yang kita takuti? Apabila masuk ke dalam badan, ia akan pergi menyerang kepada otak. Dan inilah, apabila masuk ke dalam badan, dalam darah, pergi ke otak, dia akan menyebabkan berlakunya encephalitis ataupun jangkitan kuman di bahagian selaput otak dan otak itu sendiri. Perkara ini perlu kita perhatikan bersama, kerana campak ini kadang-kadang disalah anggap dan disalah ertikan oleh orang kita, sebab ruam yang berlaku di kalangan orang yang demam secara umumnya terdapat dalam beberapa penyakit yang lain. Tetapi bagi demam campak ini, ia kita boleh nampak secara jelas dan hanya orang yang mahir dan fasih melihatnya boleh mengenali, dan kita perlu confirmkan, sahkan melalui ujian darah. Jadi yang kita risau sekarang ini adalah demam itu sendiri yang tinggi yang boleh menyebabkan masalah kepada anak-anak kita, boleh menyebabkan mereka merengek, tidak makan, tidak minum, menyebabkan dehidrasi dan sebagainya. Yang kedua, kuman itu melarat ke dalam badan dan akhir sekali boleh menyerang ke dalam otak, boleh menyebabkan sawan dan akhir sekali boleh membawa maut. Itulah yang kita risau berlaku di dalam kanak-kanak kita. Melalui pemberian pencegahan yang kita lakukan, pemberian vaksin MMR, iaitu pemberian vaksin, salah satu daripadanya adalah vaksin campak di dalam itu, kita boleh mencegah daripada penyakit, daripada kuman ini masuk ke dalam badan manusia dan boleh mencegah daripada berlakunya wabak di kalangan kita.